Ah, ya Allah. Letih. Mimi, ya. Siapa tu? Anis, Radika, Mimi. Panas. Ni sihat, alhamdulillah sihat sikit. Weh, Peter aku. Di mana panas? Baru lepas buat konten dengan mereka ni. Assalamualaikum. Salam. Ni gimana tu? Mu balik kerja. Assalamualaikum. Salam. Macam alhamdulillah baru sihat sikit. Ha, dia perlu peluk-pelukan sikit hang rasa lega. Peluh dia pun sebab masuk konten orang. Ha, konten orang main saja, semua main, semua permainan memang letih. Sambungan konten masak belum buat ke? Belum buat lagi. Saya buat konten. Ha, kalau korang nak tahu, korang tengok. InsyaAllah mesti hari ni Mimi akan post konten. Konten baru. Ha, korang nak tengok kan? Dia ada sambungan sikit. Daripada konten PR sikit. Ha. Mana Aaron dengan Aaron Roy. Ni Ray. Korang ni apa barang tu? Ray ni. Hai Ray, hai Alani. Dira, hai Dira. Tak bahasa letih. Hai Mimi, hai. Mimi, ya saya, ya. Ezan, hai sayang, ambuy. Kemai. Kum sir caca, ya. Mimi pergi solo je, Mimi kena kata toksik ni. Apa ni? Apa benda ni? Mimi, hai. Hai korang. Gimana tu, gua balik kerja. Lawa tu lah. Ha, pasal apa? Macam Ukasha. Allah, Ukasha macam ni terkejut. Mana ada Ukasha besar-besar kan? Ha. Tunggu apa, Miss? Saya baru rehat, saya baru habis kerja. Apa ni, boleh lepas buat konten. Ha. Konten hari ni berpeluh sedia.
Ha. Kenapa tu? Cumi Ray dah shoot sambungan ke? Tak, tak. Tapi dekat konten Mimi ada. InsyaAllah Mimi akan post hari ni. Sorry lah, Mimi dah lama tak post konten kan. Sebab yelah, ini kan dia shooting. Mimi tak kan. So macam nak buat konten tu susah sikit lah. Takkan nak pergi kat shooting diorang ke kan. Tapi maksudnya tak, Mimi dah nak mengganggu. So susah lah agak sikit bila nak buat konten seorang-seorang solo ni. Tapi Mimi insyaAllah Mimi tengah fikir lagi konten apa lagi yang senang mudah lah. Usahlah Faruqi. Hai Mimi, nama saya Nini. Ya, hai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Salam. Mimi, ya, Nurul Fisa, hai. Hai, Yusya, hai. Mimi, Nurul Fatihah Ismail, ya. Assalamualaikum, Mimi. Waalaikumsalam, Zalina. Cik Nah, hai, Mimi, hai. Rose, hai. Siapa dia ni? Tak kenal. Hai korang, hey, thank you dah yang bagi gift. Thank you so much, thank you so much. Wow, ramai yang dah beli. Korang dah beli belum tudung-tudung yang saya dah pakai, yang saya dah post dekat IG ke kat mana-mana? Korang dah beli dia belum? Ada yang dah beli ke, tag saya tau. Thank you yang dah beli, thank you. Semoga murah rezeki. Hai Ray, bukan Rin. Hai. Oh, bunyi. Oh, macam tu je. Hai, thank you korang yang dah membeli. Korang sumpah tak rugi pun. Korang tak payah nak iron dah tudung tu. Senang. Betul tak siapa yang dah membeli? Senang. Betul tak siapa yang dah membeli? Tak rugi pun. Korang tak payah nak iron dah tudung tu. Senang. Betul tak siapa yang dah membeli? Makeup. Eh, thank you yang dah membeli. Thank you so much. Semoga dimurahkan rezeki awak. Hai Mi. Hai Ciwim. Nordura. Hai. Hai Man. Thank you tu yang dah membeli. Hai. Mana slow Ray? Slow dah hilang. Dah buang sampai keput. Dah sampai berkulat dah. Mimi buat gaya. Buat gaya apa? Macam saya punya ni. Hai, thank you korang yang dah membeli. Thank you so much. Jangan lupa tag saya. Sheila, Miwan, ha. Ya, Miwan, Jumi. Ray, sihat ke? Aaron mana? Aaron tak tahu pergi mana. Lepas pergi shoot content kot. Eh, rasanya. Hello, Mimi. Hai. Thank you korang yang dah membeli. Thank you so much. Hai, harap baca. Ya, kenapa tu? Awak tulis apa? Saya tak perasan awak tulis apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zamani, hai. Thank you tau yang dah membeli. Thank you so much.
Mana Syazwan? Syazwan siapa dia? Syazwan? Hai, hai Haikal, hai. You, hello Mimi, hai. Hai Syakia, Syakia. Betul, tak pasal lah. Nuya, hai Mimi, sihat. Alhamdulillah, semakin sihat. Syakia, betul tak pasal lah. Nuya, hai Mimi, sihat. Alhamdulillah, semakin sihat. Nuya, hai Mimi, sihat. Alhamdulillah, semakin sihat. Hai. Asal Syazwan pula soal orang ni, ha? Syazwan. Siapa Syazwan? Siapa Syazwan? Hai Mi, hai. Wei, Vita, Vita, Vita. Hai Mi, hai. Thank you yang korang nak membeli. Pergi mana? Pergi baru balik ofis. Tak ada pergi mana-mana. Mi buat apa? Ni duduk dalam kereta. Thank you korang, thank you korang. Thank you, semoga dimurahkan rezeki. Di mana? Bu balik aja, cek. Ha, Mimi, ya. Yeah. Rafira, ya, yeah, hai. Mimi buat tarian pula. Eh, tak nak. Kita malu. Yang konten pun sebab terpaksa je, guys. Kena paksa. Kalau dekat dalam ni tak nak lah sebab bukan konten. Kalau konten semua saya kena paksa. Mana ada konten sengaja-sengaja buat semua kena paksa semua tu. Ah, semua rela je tu. Ya Allah. Mimi, hai, hai. Polar, hai. Polar. Thank you korang yang dah beli. Thank you for the gift. Thank you semoga dimurahkan rezeki korang. Hi Ray, hi. No. Go 15. 15. Apa benda ni? Ah, sudah. Kok mulah. Masuk grup lain ni. Mana Fira? Fira tidur. Jual apa Mi? Jual tudung lah. Awak nak pakai tak tudung? Akif Habibi, Miwan, hi. Hazi Yanti Mat Sedih. Apa ada? Salam Mimi. Waalaikumsalam. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Mi Wan. Aaron mana? Aaron tidur juga. Dia pergi tidur. Riana. Hai, ya. Yeah. Hai, saya Riana. Panggil saya Ray. Okay. Mana fan cumi ni? Ada je fan cumi kat dalam ni. Ada je. Cuma diorang tak adalah kebanyakan nak kena tulis cumi, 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 cumi manjang. Sebab saya punya konten nak kena tanya soalan juga kan. Kalau tulis Miwan saja ni susah lah. Tak jadi borak lah, betul tak guys? Siapa pilih nama Aaron tu? Tak, masa tu diorang tanya nak buat nama apa. Lepas seorang nama Rashid lah apa-apa. Saya fikir saya ni dulu, saya pun minat juga artis nama Aaron Aziz. So saya bagi nama Aaron. Awak sahabat mana? Tidur-tidur. Nama Cam. Nama saya lah. Alifan mana? Alifan dia pergi lepak. Lepak kafe, kafe. Thank you, Nabi. Thank you. Thank you semua. Semoga dimurahkan rezeki awak. Thank you so much. Miwan. Yeah, yeah, yeah. Wow, comelnya. Papa, senyuman. Ya Allah, senyuman mana bagi kat aku ni? Betul-betul buat aku senyuman lah. Gift apa tu? Semoga dimurahkan rezeki awak. Semoga... Semoga dimurahkan rezeki awak. Aku ni betul-betul buat aku senyuman lah. Gift apa tu? Semoga dimurahkan rezeki awak. Semoga sobat.
Mesti ada yang marah kan kalau lag macam ni. Sorry lag. Thank you yang dah membeli. Thank you yang dah beli. Semoga murahkan rezeki korang. Thank you, thank you. Sorry tau lag. Sebab ada orang kau tanyalah soalan kan. Tanyalah soalan. Sebab korang kan suka tanya-tanya soalan kan. Tanyalah soalan. Saya nak pergi makan lah. Korang nak teman saya pergi makan tak? Tapi nak makan apa? Aku lapar. Saya nak makan kerabu Maggi lah. Siapa yang kau mimi? Kenapa Rivana? Yang call tu saya, Datuk yang call saya. Bukan Datuk AI team, Datuk luar. Saya ni memang ada skandal dalam diam-diam. Skandal saya Datuk Al-Khori dengan Datuk Al-Khushairi. Dengan Datuk, nama apa sekarang ni? Khoi, Datuk Khoi. Sorry. Kita orang memang dalam diam-diam. Harap isteri dia tak tahulah, mampus aku. Kalau isteri dia tahu, kena kejar lah aku. Tak pasal-pasal kereta ni kena bayar balik. Buat hutang kan. Okay. Thank you korang. Bila tunangan, kita orang tak tunangan. Kita orang kahwin senyap-senyap. Diam-diam. Jangan beritahu orang. Korang jangan beritahu orang tahu. Please janji. Janji dengan I. Janji, okay. Thank you, Tayang. Dah membeli. Thank you so much. Semoga murah rezeki. Yang pilihan tudung tu pun Datuk. Yang idea Datuk lah. Dia yang macam tolong support my business. Sebab my business tak ada modal sangat. So, saya terpaksa guna Datuk punya duit. Thank you yang dah membeli. Ni semua idea-idea Datuk saya. Datuk yang bagi pilihan. Sebab Datuk suka tengok saya pakai tudung-tudung yang macam bunga-bunga macam tu. Okay. Yeah, thank you yang dah membeli. Semoga dia murahkan rezeki. Semoga umur korang panjang, sehat selalu. Semoga korang pun dapat tunaikan permintaan korang selama ni dan berjaya dunia akhirat. Thank you for the gift. Cumi. Wow, siapa bagi obo-obo. Wow, terima kasih. Semoga murah rezeki. Memang patut orang tu komen obo-obo dan saya dah dapat obo-obo. Jangan jealous. Semoga murah rezeki. Awak lag, mungkin dekat kawasan ni kot yang lag. Amin. Semoga memurahkan rezeki korang. Amin. Thank you yang dapat beli. Thank you yang dapat beli. Thank you so much. Yeah. Tanya. Mi, YouTube mana? Ada dekat YouTube Mi. Ada je YouTube Mi. Tak hilang lagi. Alhamdulillah. Tapi cuma tu lah, dia tak aktif. Dia tak post konten tak aktif sangat. Dia ada konten YouTube tapi dia tak aktif. Itulah bongok Mi ni. Thank you yang dah membeli. Thank you so much. Putih sangat lah Vita. Kaunya. Apa gunanya TikTok ni? Ada function, ada Vita. Pakailah Vita tu. Yang mana tak yakin, tak confident, yang tak pergi cucuk ke apa, guna je Vita. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki korang. Sehat selalu. Mimi, tudung senang bentuk tak? Senang gila. Kan Mimi cakap tudung tak payah hain sangat. Konyok pun boleh pakai lagi. Tak nampak tudung tu konyok. Thank you so much. Semoga murahkan rezeki. Wow. Mimi sehat. Alhamdulillah sehat. Semakin sehat lah. Thank you Muhammad. Thank you yang membeli. Safuan Mimi. Apa tu? Wow, comelnya. Thank you Fia. Semoga dimurahkan rezeki awak dan comel selalu. Thank you. Thank you for the gift. Budak jahat. Kenapa tu tengok saya macam ni? Mata dia. Kenapanya?
Ihin bau first time dia tengok orang komen Ihin. Sepuluh time sepuluh orang komen cumi saja. Ihin ada orang komen. Masuklah eh. Tak dengar adik. Tak dengar. Tak ada apa? Tak ada apa saja. Kira yang salah abang lipat. Okay, nanti saya bagi tahu lah member saya tu. Sebab sekarang dia lepak kafe, susah nak beritahu. Esok-esok jumpa lah. Buat mana tu? Tak ada buat apa. Lain je. Dekat kafe. Tak ada buat konten kan? Kita orang tak buat konten pun hari ni. Kita lepak-lepak ke? Lepak-lepak eh. Nak join? Jauh eh, tak ada. Budak eh. Ya, kita orang jenis select sikit lah. Sorry lah. Tahu. Tak apa lah, kena dah tahu kan. Tak apa lah. Kita pun nak gerak lah ni. Okay, nanti kita nak lagi pula. Boleh, boleh. Bye. Tanya, tepi logo-logo nama Alik tu apa benda tu san tu? Tahu, main letak je tu. Alah kau. Bagi nampak gempak je kan? Haa, bagi nampak gempak lah. Tak payah lu. Ramai-ramai kirim salam ni. Mana ramai? Ni, kat saya ni. Nak tengok buti. Tak. Nanti DM lah. Senang budak ni buat kerja minta DM. Bila tak ambil lah tu. Tak ambil. Okay, waalaikumsalam lah. Okay, salam dekat keluarga lah. Okay. Okay, bye-bye. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Oh, itu guys, itu kawan lama saya masa sekolah Amsyar lah, sekolah Amsyar dulu. Waktu tu saya ambil kos ni, kos menjahit. Dia ambil dia kelas sebelah saya. Mana kita tadi? Kelas sebelah saya dia ambil kos apa ni? Sebelah kelas menjahit tu apa kos? Kos sini. Kenal dia dah lama lah. Eh, thank you tayang anda muli. Thank you anda muli. Apa semua muka garang-garang hanya kat sini eh? Merepek ni. Okay lah korang. Saya pun tak lama je buat live ni. Saja je buat live. Dia dah nak keluar lah ni. Nak gerak dah. Tak boleh. Saya takut kalau saya buat kereta. Saya kena ban lagi macam hari tu. Korang nak ke kalau saya ni kena ban lagi? Kan? Thank you Hannah Pabli. Thank you Hannah Pabli. Thank you so much. Semua demurah kau rezeki. Tak ada kau awet-awet dalam ni ya? Tak ada. Semua awet-awet dah kena rembat. Re kan? Okay lah korang. Awalnya Mimi. Awalnya apa? Saya pun nak gerak. Saya lapar ni. Tak makan apa lagi. Ganas hari ni. Gua ganas bro. Gua dulu dah berapa banyak dah gua gantung tengkok dorang bro. Dekat tepi highway BKE. Berapa ramai dah bro. Sebab tu gua gelaran gangster. Gua gelaran paling ganas. Lu berani ke bro? Lu berani ke? Cakap lu tanya macam tu, Wah pun boleh tanya. Syah mana? Syah baru lepas kena bantal dengan aku semalam. Dia kena bantal sebab apa? Dia punya sembangnya pusing-pusing. Dia tak jadi sahabat gua dalam last tu. Sebab tu gua bantai dia. Syah jadi Syah Rohan dah sekarang. Thank you Inam Lee. Thank you Inam Lee. Thank you so much. Semua orang rezeki. Aaron tu pun nak gua dah bantai dah sekarang. Hmm.
Tengok, ayah bantah dia. Dia tak jadi Aaron dah. Dia jadi Iron. Aaron, ya Iron. Jadi Iron. Aaron, ya Iron. Bantah dia. Dia tak jadi Aaron dah. Dia jadi Iron. Aaron, ya Iron. Weh, kuaca tu. Weh, kuaca dia orang ni. Aku buat live kot. Awak risk call aku. Dia pergi video call. Kuaca. Dulu Joe ni dah bantai dia. Sekarang Ray pula bantai dia. Ayam mana sro? Ayam mana sro? Dah lari tajuk ni dik. Eh, thank you lah. Anabumli, thank you sangat. Mi mahu part tu. Mau batu. Ah, kamu tak tahu saya kena hangat panas balik lewat tau sebab benda tu. Alah, kamu mah minta-minta saja. Kamu tak tahu penat aku macam mana. Peluh-peluh lah sampai pukul berapa punya show tu satu konten. Ha? Ambil senang kamu request buka batu-batu sampai saya punya konten terabai ya. Lu tak tahu kah konten gua tak ada buat. Lu minta-minta saja. Ambil. Lu bagi idea lah sama gua punya konten lah. Minta batu-batu ha. Habis part 2? Mana part 2? Ah, lu banyak fikir otak lu sajalah. Panas ni. Ah, ni seorang lagi, Miwan part 2. Eh, lebih baik masuk konten saya saja. Apa-apa kata Miwan. Konten lain lu macam part 2. Konten saya mana part? Part sekali lipat. Kau ni. Lu tak kenal Ray lagi. Lu tak kenal lagi, Ray. Hey, thank you Tanya Nabri. Thank you Tanya Nabri. Thank you so much. Semoga ni murahkan rezeki. Raya ni garang. Ya, garang. Itulah. Lepas dah tahu gini kena. Masih apa? Okay lah guys. Saya pun mau berhenti lah. Saya mau keluar lah. Nanti lah.
nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Nanti lah, nanti lah. Eh, korang ni melampau-lampau eh. Kish dan Mimi lah melampau-lampau Kish ni. Mimi ni lapak sangat ni lah. Melampau-lampau lah Mimi ni. Okay lah korang. Aduh, awak dah phone aku macam ni.